بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alhamdulillah bertemu lagi kita di pagi ini untuk meneruskan sesi seperti sesi-sesi yang telah lalu. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan secara live buat kali terakhir hari ini. Jadi saya harap antum semua dah bersedialah macam biasa dengan buku sejarah, akidah dan juga uh, device handphone untuk kegunaan aktiviti uji minda Kahoot nanti. Baik seperti biasa kita cuba uh, membetulkan niat kita. Semoga Allah redha dan berkati segala uh, ilmu yang bakal kita pelajari nanti insya-Allah. ألف okay, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Baik, kita akan mulakan dengan bahagian yang pertama iaitu Sejarah Islam. Bagi anda bersedia boleh buka muka surat yang pertama tentang Kerajaan Bani Umayyah. Jadi kita dah masuklah dalam fasa ulang kaji sebab minggu lalu kita dah habiskan aa, semua topik-topik dalam Buku Sejarah Islam Antum. Okay. Jadi objektif hari ini ialah untuk kita imbas semula kenal pasti apakah sebab tertegaknya Kerajaan Bani Umayyah. Okay, benda ni awak dah pernah belajar uh, dalam kelas uh, bersama uh, ustaz ataupun ustazah antum semua. Jadi kita akan just recap semula pembelajaran ini. Baik. Jadi Bani Umayyah ini merupakan ataupun berasal daripada salah seorang daripada uh, pemimpin kabilah Quraisy okay, yang bernama Umayyah. Mana dia? Ah uh, itu Umayyah bin bin Abdul Syams. Okey jadi Umayyah ni sebelum pada zaman jahiliah sebelum kedatangan Islam dia sering bersaing dengan pak yang bernama Hashim bin Abdul Manaf. Tetapi setelah kedatangan Islam persaingan tersebut telah bertukar menjadi permusuhan. Okey maknanya Bani Umayyah dengan Bani Hashim ni mereka tidak sehaluan. Mereka berada dalam pihak yang berbeza. Kerana apa? Bani Umayyah ialah merupakan kaum aa, kaum ataupun bani yang sentiasa menentang cuba menghentikan Rasulullah daripada menyebarkan ajaran Islam. Sementara Bani Hashim pula menyokong dan melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjuangan dia mem, memperjuangkan ajaran Islam. Okay, jadi kita lihat makni Bani Umayyah dengan Bani Hashim tak pernah sehaluannya sampai pada satu ketika dahulu di mana berlakunya pembukaan semula kota Mekah. Okay, pada ketika itu Bani Umayyah semua beram, secara beramai-ramai telah memeluk agama Islam. Kerana itu hanya merupakan satu-satunya jalan untuk menyelamatkan diri mereka. Okay, jadi bila mana keluarga Bani Umayyah ni dah memeluk agama Islam, apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat ialah untuk membantu mereka dalam mendekatkan mereka kepada Islam kan okay, bantu mereka dalam Islam lah, because uh, mereka uh, perlu sentiasa diberikan motivation ataupun perlu diberikan sokongan dorongan untuk terus setia dengan agama Islam. Jadi di antara peranan uh, ataupun di antara tanggungjawab yang diberikan kepada keluarga Bani Umayyah. Sebagai contoh Muawiyah bin Abi Sufyan melupakan salah seorang penulis wahyu uh, ketika hayat baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey dan juga anak beliau Yazid bin Abi Sufyan telah dilantik menjadi panglima tentera ketika zaman para sahabat. Itu sebagai contohlah macam mana mereka punya effort untuk dekatkan Bani Umayyah dengan Islam supaya mereka terus setia dalam memperjuangkan agama Islam. Okey. Jadi kita lihat uh, macam mana boleh tertegaknya kerajaan Bani Umayyah ni. So ini berlaku daripada rentetan kewafatan Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Okey di mana pada ketika itu Muawiyah bin Abi Sufyan merasa dia paling layak untuk Uh, uh, untuk membela ataupun uh, menegakkan ataupun mencari kebenaran di sebalik pembunuhan Khalifah Uthman bin Affan. Jadi kenapa perkara itu berlaku? Ini disebabkan oleh Muawiyah bin Abu Sufyan dan juga Khalifah Uthman bin Affan merupakan uh, uh, mereka daripada golongan Bani Umayyah. Maksud daripada uh, kaum keluarga yang lah. Sebab tu disebabkan hubungan kekeluargaan maka uh, Muawiyah bin Abi Sufyan merasakan dia berhak untuk menuntut bela atas kematian Khalifah Uthman. Dan yang keduanya dia telah menganggap bahawa Ali ini telah cuai bersikap cuai dalam menyelesaikan perkara tersebut. Okay, jadi kalau kita nak membincangkan tentang sebab yang kedua ni perlu kita imbas semula tentang zaman sewaktu Khalifah Ali menjadi seorang khalifah di mana memang Ali berniat untuk menyelesaikan masalah tersebut. Suailah so, masalah yang besar ke kan, melibatkan pembunuhan Khalifah Uthman. Tetapi dia tidak menyelesaikan secepat mungkin disebabkan oleh penglibatan pemberontak yang agak ramai. Jadi untuk menyelesaikan dalam masa yang singkat agak sukar. Jadi dia tolak tapi tapi perkara tersebut telah disalahertikan oleh beberapa pihak sehingga tercetusnya peperangan Siffin iaitu peperangan saudara. Apa itu peperangan saudara? Kalau kita lihat contohnya, Perang Badar, Perang Uhud, Perang Khandak yang kita semudah pernah belajar, itu ialah peperangan di antara orang Islam dan juga orang kafir ataupun orang musyrikin. Jadi maknanya dua pegangan yang berbeza. Tetapi perang saudara ini bermaksud peperangan di antara orang Islam dan juga orang Islam. dan peperangan Siffin ialah di antara peperangan di antara Muawiyah bin Abi Sufyan dan juga Khalifah Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Jadi, apakah yang berlaku? Okey, peperangan Siffin ini sebelum berlakunya peperangan Siffin, Khalifah Ali cuba mengadakan perundingan bersama Muawiyah bin Abi Sufyan. Jadi telah menghantarkan wakil, Muawiyah pun menghantarkan wakil, namun kesepakatan tak dapat ditemui. Maka tercetusnya peperangan Siffin pada bulan Zulhijjah sehingga bulan Safar tahun 37 hijrah. Okay, lebih kurang dia punya aa, fasa aa, peperangan tersebut ialah lebih kurang dalam tiga bulan. Okey tapi akhirnya peperangan ini tidak berpihak pada mana-mana pihak bukan Ali Ali tak menang Muawiyah pun tak menang tapi dia, dia telah bring this uh, persengketaan ataupun perselisihan ini kepada platform yang lain iaitu majlis tahkim. Okey. Jadi kita lihat apakah tujuan majlis tahkim ini diadakan? Okay, tujuan majlis tahkim ini diadakan adalah untuk menyelesaikan pertikaian ataupun persengketaan di antara Khalifah Ali bin Abi Talib dan juga Muawiyah bin Abi Sufyan. Okay, walaupun bagaimanapun lepas orang dah berbincang, dah, dah membahaskan poin masing-masing ketika majlis tahkim tersebut, tetapi ia tidak menjumpai sebarang penyelesaian yang baik, malah telah merumitkan keadaan sehingga kesan-kesannya kita dapat lihat ada golongan yang berpaling daripada menyokong Sayyidina Ali radhiyallahu anhu iaitu golongan Khawarij. Okay, golongan Hawaij ni siapa? Pada mulanya mereka menyokong Sayyidina Ali, tetapi setelah majlis tahkim diadakan, mereka menarik diri mereka dan melakukan gerakan mereka sendiri. Okey, so ni aku kesan, kesan yang pertama. Yang kedua ialah rentetan daripada majlis tahkim ni, kedudukan Muawiyah bin Abi Sufyan semakin teguh, semakin kuat, semakin mendapat sokongan daripada masyarakat Islam. Okey, dan ini juga merupakan titik permulaannya tertegaknya Daulah Umayyah okay walaupun pada ketika itu ada yang siapa ni Amr bin Al-As telah mengatakan bahawa mereka membayar Muawiyah sebagai khalifah tapi Muawiyah tak mengisytiharkan secara rasmi bahawa dia adalah khalifah. sebab itu Ali masih ada dia telah mengisytiharkan diri dia sebagai khalifah selepas kewafatan Ali radhiyallahu anhu jadi ada pula pihak yang telah mendesak ataupun menyuruh okey menyuruh siapa anak Ali iaitu Hasan untuk mengambil jawatan tu daripada Muawiyah okey selepas melihat pelbagai faktor pelbagai segi apa ni perspektif maka Hasan pun memutuskan untuk tidak mengambil jawatan sebagai khalifah Okay, Sebab Hassan ni seorang yang bukan nak sangat jawatan tersebut tapi dia lebih cenderung kepada perdamaian. Yeah, kepada dia macam sudah-sudahlah bergaduh di antara sesama masyarakat Islam. Okay, mereka sepatutnya bersatu okay, untuk mengukuhkan lagi kerajaan mereka. Jadi dia telah melepaskan jawatan tersebut dengan beberapa syarat kepada Muawiyah bin Abi Sufyan. Okay, Muawiyah bin Abi Sufyan pun menerima syarat-syarat tersebut. Maka secara rasminya, uh, Muawiyah telah menjadi Khalifah pada tahun 41 Hijrah. Okey jadi tahun itu dinamakan sebagai tahun jamaah ataupun tahun perpaduan sebab semua masyarakat Islam pada ketika itu telah bersatu di bawah pemerintahan satu khalifah iaitu Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan. Jadi kita nampak secara ringkasnya begitulah terjadinya macam mana uh, Daulah Umayyah ni boleh tertegak, kerajaan Bani Umayyah boleh tertegak. Okey, daripada uh, kewafatan Khalifah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Okey. Okey. Jadi itu secara ringkasnya. Sekarang ni kita akan pergi kepada aktiviti Kahoot. Okey, uh, siapa yang dah bersedia boleh layari kahoot.it dan masukkan 387787. Okey, game PIN-nya. Saya beri masa selama 1 minit 2 untuk masuk ke dalam Kahoot. Saya beri lagi lebih kurang 10 saat ya sebelum kita mulakan. Bagi yang belum masuk silakan. Baik, kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan yang pertama, Bani Umayyah telah menjadi penyokong kuat kepada Bani Hashim sejak Islam mula disebarkan. Betul tak kenyataan ini? Okay, kalau kita tahu pada mulanya antara Bani Umayyah dengan Bani Hashim macam mana perhubungan mereka. So, dia kata sejak Islam bermula, Bani Umayyah ni dey all the way sokong Bani Hashim. Betul tak? Jawapannya ialah salah. Ingat tak saya ceritakan bahawa sejak zaman jahiliah ya, sebelum Islam datang, Umayyah ni dia sering bersaing. Okay? Dia kompetitif dengan Pak Cik dia yang bernama Hashim. Okay, tapi selepas Islam datang, that persaingan menjadi permusuhan sebab Hashim sokong Rasulullah, Umayyah tak sokong Rasulullah. Okay. Hmm, siapa yang tak nama macam tu, tapi tahniah pada anda. Seterusnya. Kaum Bani Umayyah akhirnya memeluk Islam beramai-ramai semasa pembukaan semula Kota Mekah. Kerana itulah caranya untuk apa? Okay, kenapa pada mulanya diorang betul-betul menentang Islam tapi akhirnya diorang ramai-ramai masuk Islam? Kenapa mereka masuk Islam? Jawapannya ialah untuk menyelamatkan diri. So maknanya tadi saya terangkan um, salah satu cara ataupun satu-satunya cara untuk menyelamatkan diri ketika pembukaan semula Kota Mekah ialah untuk mereka ramai-ramai memeluk agama agama Islam. Tahnya kepada AMV. Okey, saya tak pasti macam mana namanya tu. Okey, seterusnya. Usaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat mendekatkan keluarga Umayyah kepada Islam adalah kerana apa? Sebab apa Rasulullah dan para sahabat berusaha untuk dekatkan keluarga Bani Umayyah kepada agama Islam? Sebab pada mulanya mereka tak menyokong Islam kan. Selepas so, keislaman mereka, Rasulullah cuba dekatkan mereka dengan Islam iaitu untuk mengambil hati mereka agar terus setia dengan Islam, teruskan perjuangan bersama Islam. Kita hanya kepada Umar. Seterusnya, okay, pengasas kepada kerajaan Bani Umayyah adalah Sayyidina. Siapa? Siapa yang mengasaskan kerajaan Bani Umayyah ni kalau masih ingat lagi? Ini semua adalah pembelajaran yang lepas, kita hanya ulang kaji saja. Jadi siapakah Khalifah pertama ataupun pengasas kepada kerajaan Bani Umayyah? Awak ada lebih kurang 40 saat lagi. Siapa yang tak pasti tak apa, jawab saja apa yang awak tahu. Melalui kesalahan tu kita akan belajar. Okay, 20 saat lagi. Ramai juga yang tak menjawab ya. Okey, kita lihat jawapannya. Namanya ialah Muawiyah. Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan. Okey, ingat tak selepas kewafatan Ali Muawiyah yang menjadi khalifah, jadi dia yang merupakan pengasas ataupun khalifah pertama dalam kerajaan Bani Bani Umayyah. Okey, Umar masih bertahan di tempat yang pertama, tahniah. Seterusnya, konflik yang diikuti dengan pertempuran di antara Muawiyah dan Ali radhiyallahu anhu ialah akibat daripada apa? Apa yang menyebabkan antara Muawiyah dengan Ali ada konflik? Okay, jawapannya ialah salah faham ke atas sebab niat dan tujuan tindakan masing-masing. Ia bukan kerana Ali merimikan pembunuhan Uthman. Eh. Sayyidina Ali tak pernah merimikan tentang isu pembunuhan Uthman tapi dia hanya menyelesaikan apa yang perlu dahulu sahaja. Okey. Ke okay, Umar masih tempat yang pertama. Tahniah Umar. Seterusnya, Sayyidina Hasan memilih lebih cenderung kepada perdamaian kerana letih untuk bersengkita dengan Muawiyah. So maknanya dia lepaskan jawatan khalifah sebab dia dah penat nak gaduh. Betul tak? Adakah itu sebabnya kenapa dia melepaskan jawatan sebagai khalifah? Okay, jawapannya ialah salah dia cuma lebih cenderung kepada perdamaian dia tak nak lagi orang banyak terkorban kerana persengketaan uh, because of Syawtan Khalifah jadi dia memilih untuk melepaskan jawatan tersebut berserta syarat kepada Muawiyah bin Abi Sufyan. <tuh> Tahniah kepada epok-epok. Hmm. kenapa ya? Okay, seterusnya. Dari konflik antara Muawiyah dan Ali kita faham bahawa untuk membina sesebuah kerajaan yang kuat seharusnya umat Islam apa? Macam mana kita nak membina satu uh, kerajaan yang kuat, yang teguh? Ya, jawapannya ialah bergabung untuk meneguhkan lagi kedudukan umat Islam. Bukannya kita di antara satu sama lain berperang, tapi kita sama-sama bersatu untuk meneguhkan lagi kerajaan tersebut. Kita lihat siapa di tempat yang ketiga, tahnya kepada Aisyah. Tadi nama tak muncul pun. Kita tanya kepada Aisyah. Yang kedua ialah mm, Ji Sunggi. Dan yang pertama ialah Epo-epo. Kita Epo. tahniah kepada Antum bertiga kerana berjaya menjawab dengan baik. Okey. Jadi sebagai rumusan untuk aa, pembelajaran kita hari ini, okay, kita nampak macam mana aa, umat Islam ni kalau dia tak bersatu, mereka berpecah, mereka akan lebih susah untuk mendapatkan kejayaan ataupun kemajuan. Jadi di antara takeaway yang kita boleh ambil daripada pembelajaran ini ialah seharusnya kita ni mesti bersatu di bawah satu pemimpin aa, pimpinan pemimpin kita. Okey tak kiralah dia orang dia beragama Islam ke ataupun bukan, tapi selagi mana apa yang diperintahkan itu tidak berlanggar dengan syarak maka kita wajib kita seharusnya mengikut apa yang telah diputuskan. Okey, wallahu a'lam bissawab. Okey, kita akan beralih kepada bahagian yang kedua iaitu akidah Islamiah. Bagi yang ada ber, bersedia boleh buka muka surat 41 bab yang keempat berkenaan dengan perkara-perkara yang membatalkan iman. Baik, pada pertemuan yang lepas kita dah pun membahaskan tentang kalimah syahadah. Apa itu kalimah syahadah, macam mana kita nak menghayati kalimah syahadah, lepas dah menghayati kalimah syahadah, apa yang kita nak kena lakukan? Semua kita dah bahaskan secara secara panjang lebar dan hari ini kita akan pergi pula kepada perkara-perkara yang boleh membatalkan iman seseorang ataupun kalimah syahadah tersebut yang kita dah lafazkan. Okay, kalau kalimah syahadah ni kita nak imbas semula, bila masa kita akan bacakan kalimah syahadah ni? ketika kita aa, mendirikan solat ketika tahiyat awal dan juga tahiyat akhir. Jadi apakah perkara yang mungkin kita terlakukan ataupun kita sengaja lakukan yang boleh membatalkan kalimah syahadat tersebut? Kita lihat yang pertama ialah perbuatan syirik. Jadi apakah itu syirik? Okay, syirik ialah sesuatu menyekutukan Allah dengan selain daripadanya dari segi keyakinan ataupun ucapan ataupun perbuatan. Okey, syirik maknanya kita menyamakan Allah dengan sesuatu. Okey, syirik ini terbagi pada dua bahagian iaitu syirik akbar, syirik yang besar iaitu mengakui sesuatu selain Allah Subhanahu Wa Taala setaraf dengannya. Maksudnya kita menyembah, literally kita menyembah selain daripada Allah, menyembah patung. Okay, itulah ialah syirik yang besar yang kaum akan masuk ke dalam neraka. Yang kedua ialah syirik asghar ataupun syirik yang kecil, suatu perbuatan syirik yang tidak sampai pada tingkatan akbar. Sebagai contoh riak. Okay, riak tu apa? Menunjuk-nunjuk. Sebagai contoh, so seorang tu je memang seorang yang jaga solat, rajin beribadah, tapi depan orang ramai dia lagi ganda-gandakan dia punya kerajinan tu. Sebab dia nak orang puji je baik ataupun soleh ataupun rajin beribadah dan sebagainya. Jadi bila mana Riak tu ada dalam diri kita, kita punya hadaf ialah untuk menunjukkan kebaikan kita kepada orang lain Maka niat kita dah salah Dia bukan kita beribadah bukan kerana Allah Ta'ala tetapi kerana nakkan pujian manusia Jadi berhati-hati ya kerana riak ni tergolong dalam dosa syirik asrar, asrar. Ini syirik yang kecil okay. Jadi apakah perkara yang membawa kepada syirik yang pertama bertemu dengan tukang ramal Okey, sebagaimana yang Rasulullah ada sebut dalam sebuah hadis, barang siapa yang datang ke tukang ramal lalu mempercayai apa yang dikatakan, maka solatnya tidak diterima selama 40 hari. Okay, maksudnya tukar ramal ni apa? Bomo ataupun palm reader nak tahu apakah masa depan kita. Contohnya, kita pernah nampak kan kalau keluar, sebelum circuit breaker lah eh. Kita keluar ada macam ada kedai kecil yang tunjuk ada tangan, tapak tangan ni palm reader. Okay, maksudnya kita akan berkahwin dengan siapa, bila, kerja kita macam mana, jodoh kita siapa dan sebagainya. So, siapa yang percaya dengan perkara ini, dia telah melakukan perbuatan yang syirik sebab dia lebih percaya kepada makhluk daripada Allah SWT yang maha mengetahui yang kedua ialah menggunakan sihir untuk menyembuhkan orang yang terkena sihir. Jadi apakah itu sihir? Sihir ialah amalan ilmu hitam ataupun black magic. Maknanya seseorang tu terkena sihir oleh orang-orang yang menghantar. Tapi untuk membaikkan dia, dia nak pulih daripada ilmu sihir uh, uh, sihir tersebut, dia telah uh, membalas ataupun merawat melalui ilmu sihir juga. Jadi perkara tu tak boleh dilakukan sebab sekiranya kita uh, Uh, pergi kepada bomoh okey maksudnya kita mengamalkan ilmu, kita um, minta mereka mengamalkan ilmu sihir untuk baikkan kita seolah-olah kita percaya iaitu kuasa jin lebih melebihi ataupun lebih berkuasa daripada kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana kita nak nak uh, mengobati orang yang terkena sihir ni? Okay, jadi Islam ada membenarkan kaedah rukyah. Jadi okay, rukyah tu apa? menggunakan ayat-ayat rukyah daripada al-Quran okey ayat pelindung, ubat-ubatan dan juga doa. Okay, maksudnya perkara ni boleh kita lakukan untuk merawat orang yang terkena terkena sihir jangan balas sihir dengan sihir tapi balaslah sihir dengan kalimah-kalimah Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang ketiga mempercayai ilmu nujum ataupun ilmu bintang okey ataupun horoskop. Okey kita nampak dekat sini saya pasti awak semua dah pernah nampak kan lambang-lambang ni ataupun nama-nama ni contohnya Capricorn, Aquarius, Pisces, Aries. Ini semua ialah apa? Okey contohnya dia telah meramalkan orang yang lahir untuk Capricorn ya. 22 Disember sampai 20 Januari. So ini kriteria dia. Ini dia punya perangai, ini dia punya dia punya masa depan contohnya. Eh, kita baca yang kita percaya. So perkara ini tak boleh dilakukan sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi perkara ini berleluasa ya. Okey. Seperti yang uh, Rasulullah telah meriwayatkan dalam sebuah hadis, ertinya tidak akan masuk syurga bagi orang-orang yang memiliki lima sifat ataupun ciri. Yang pertama, pemirum, peminum arak tegar, orang yang percaya sihir, pemutus silaturahmi, dukun dan yang suka mengungkit-ungkit kebaikan. Okey mak ayah, dukun nak kat sini. Okey. Jadi berhati-hati apa pun yang kita baca dekat internet ke ataupun kawan nak upas awak ke jangan mudah percaya kalau dia ada unsur-unsur seperti yang kita nampak tadi. Okey macam ni. Kata orang kalau lahir on this date, okey perangai dia macam ni. Jangan kawan dengan dia pasal dia ada dia punya own negative punya energy. Okey. Jangan percaya dengan apa yang telah dilamarkan oleh manusia sebab tak ada satu orang pun yang tahu tentang apa yang akan terjadi pada masa hadapan kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, seterusnya ialah menganggap sesuatu perkara yang terjadi sebagai alamat buruk. Sebagai contoh, orang Melayu ni banyak sangat dia punya kepercayaan ataupun hurafat-hurafat yang dilakukan. Sebab kita punya nenek moyang dulu mungkin sebab disebabkan oleh kekurangan agama mereka. Jadi mereka percayalah dengan perkara-perkara ini. -perkara sebagai contoh, nampak kucing hitam lalu dekat depan rumah. Ataupun tiba-tiba kita punya cermin pecah. Kita tengah minum air gelas kita pecah. Kita percaya, oh maknanya lepas ni akan ada kejadian buruk yang akan berlaku kepada kita. Tak bolehlah. Sebab tak ada any kita tak berasaskan anything untuk percaya perkara demikian kita nak kena percaya setiap yang berlaku bukan disebabkan oleh makhluk Allah tetapi disebabkan oleh apa atas izin Allah dan juga kehendak dan kekuasaan Allah swt. Jadi mana-mana adat ataupun kepercayaan yang bercanggah dengan agama kita kita nak kena hapuskan, nak kena tinggalkan, buang perkara tersebut. Dan seterusnya ialah Mempercayai kuasa tangkal ataupun tamimah okey menurut uh, riwayat hadis riwayat Ahmad sesungguhnya rukyah tamimah dan tiwalah adalah syirik okey sebagai contoh mungkin awak tak faham استاذ so -so -so apa tu kuasa tangkal tamimah tu apa contohnya macam laki cam kita percaya kalau kita pakai gelang ni oh gelang ni akan protect aku daripada uh, segala keburukan kejahatan orang maknanya aku nak kena pakai benda ni sentiasa tu maknanya apa kita telah bersandarkan keselamatan kita ataupun aa, perlindungan tu kepada tangkal tersebut. Okay, tak boleh. Keselamatan perlindungan datang daripada siapa? Daripada Allah SWT. Jadi sesiapa yang kenal seseorang ataupun sendiri mengamalkan perkara tersebut, hendaklah kita jauhkan sebab itu merupakan salah satu daripada perkara yang membawa, membawa ke arah kesyirikan. Okay. jadi perkara yang kedua, kalau tadi syirik, perkara yang kedua ialah kufur. Jadi apakah itu kufur? Kufur ialah menutup hati dari beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya dari segi akidah ataupun syariah. Okay, maksudnya kita mengingkar apa yang Allah bawa, apa yang Rasulullah bawa. Kita menolak segala ajarannya. Okay, jadi apa itu kufur akidah? Mengingkari salah satu perkara dari rukun-rukun iman. Okay, rukun iman ada berapa banyak yang kita dah belajar? ada enam. Jadi salah satunya kita ingat tak nak percaya kita tolak benda tu. Tak boleh. Okey, uh, kufur syariah pula ialah mengingkari serta menolak hukum-hukum Allah SWT. Okey, apa yang Allah dah putuskan kita tolak. Tak naklah benda ni macam susah dan sebagainya. So tak boleh. Okey, sebab itu dalam kategori kufur syari syariah. Bahagian kufur ada dua Yang pertama ialah kufur besar Maksudnya perbuatan yang dilakukan dengan jelas dan terang Sesuatu yang kita lakukan dengan jelas dan terang Dan confirm terkeluar daripada Islam okay. Dan yang kedua ialah kufur kecil Dilakukan oleh orang Islam Disebabkan oleh kejahilan Ataupun disebabkan oleh dengan sengaja yang dilakukan Perkara itu pun tak boleh dilakukan okay. Sebagai uh, uh, Okey Okay, kita lihat apakah itu kufur besar. Okay, kufur besar ialah sesuatu yang didustakan apa yang dibawa oleh para rasul, sombong untuk mengakui kebenaran, kufur dengan rukun iman ataupun rukun Islam dan juga syak mengenai kebenaran Islam. Syak di sini membawa masuk apa? Kita ragu-ragu. Tak pasti betul ke rasul ni? Boleh percaya ke? Terus ada this uh, uh, thought ataupun fikiran berkenaan dengan Uh, keraguan sama ada Rasulullah bawang ni benar ke tak benar ke maknanya ni tergolong dalam dosa kufur yang besar jadi berhati-hati jangan jangan kita asyik nak mempertikaikan je apa yang telah diajarkan oleh para rasul okey Rasulullah dan Allah apa yang dibawa oleh para, uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu ialah semua daripada siapa daripada Allah bukan daripada Rasulullah sendiri sebab segala yang disampaikan ialah melalui uh, wahyu yang didapatkan daripada Allah Subhanahu taala Kemudian kufur kecil. Okay. menurut firman Allah dalam surah Ibrahim ayat yang ketujuh, Allah telah berfirman, Wa idh <tuh> رَبُّكُمْ rabbukum la in syakartum la إِنَّ wa la in kafartum inna azabi la Jadi, azim, di antara perkara yang mungkin kita kerap lakukan tapi tak tak perasan ialah meng, mengkufuri meng nikmat Okay, kita tak bersyukur dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Nikmat ni dia bukan sekadar apa ni duit je. Dia macam-macam. Maksudnya kita punya kesihatan, kita punya apa ni dapat keluarga yang baik, kawan yang baik, dapat tempat tinggal yang baik itu semua adalah nikmat. Tapi kita kadang-kadang tak bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan. Jadi berhati-hati. Kalau kita asyik nak merungut, asyik nak komplain je dengan kehidupan kita, kita ni susahlah, leceh dan sebagainya. Jangan sampai kita jatuh dalam kategori melakukan kufur yang kecil iaitu kita tak bersyukur dengan setiap apa yang Allah berikan kepada kita. Baik. Jadi kalau yang pertama tadi syirik, yang kedua ialah nif uh, kufur, yang ketiga ialah nifak. Okey, apa itu nifak? Nifak ialah menzahirkan kebenaran dan menyembunyikan apa yang bertentangan dengan kebenaran. Okey, ia boleh berlaku dalam dari segi akidah ataupun amali. Jadi apakah dia nifak akidah? Nifak akidah ialah keimanan dan keyakinan maka terkeluar daripada Islam. Maksudnya dia berkaitan dengan kepercayaan kita, dengan agama kita. Kemudian nifak amali ialah perbuatan yang menyalahi ajaran Al-Quran dan As-Sunnah serta ijma' ulama'. Okey jadi ataupun dalam kalau nifak mungkin awak tak familiar sangat mungkin kalau saya kata tentang orang munafik. Munafik kita tahu kan apa? Maksudnya orang yang bermuka-muka, luar cakap lain tapi kepercayaan dia lain. Jadi ini adalah orang-orang yang munafik. Jadi kita lihat aa, sebuah hadis Rasulullah. Rasulullah telah bersabda bahawa tanda-tanda orang munafik ada tiga. Jika berbicara, dia berdusta. Jika berjanji, dia mengingkari. Dan jika diberi amanah, dia berkhianat. Okay. Ada few hadis berkenaan dengan tanda-tanda orang munafik. Jadi ini adalah salah satu di antaranya. Ini kita lihat. Ada tak tanda-tanda yang Rasulullah highlight dalam hadis ni dalam diri kita? Bila kita bercakap, kita akan berbohong tak? Okay, A akan berdusta tak? Ataupun bila kita make promises dengan orang, kita berjanji dengan orang, kita akan break the promise ataupun kita akan ingkari tak janji kita itu? Okay, dan yang ketiga, kalau orang berikan kita amanah, tanggungjawab, kita akan lakukan dengan sebaiknya ataupun kita macam ala je. Jadi perkara ini, kita nak kena take note betul-betul sebab orang munafik ni apa yang Allah kata dalam Al-Quran, innal munafiqina fi darki asfali minan nar maksudnya tempat orang munafik ni dalam neraka ialah tempat yang paling bawah sekali maksudnya punya azab ialah paling yang teruk sekali jadi bila kita tahu tentang hadis Rasulullah ni hendaklah kita bermuhasabah diri kita fikir balik ada tak ciri-ciri tersebut dalam diri kita kalau ada kita perlu memperbaiki kita punya kita punya kita punya ah, tabiat kita. Mungkin kita seorang yang suka bergurau. Dalam gurau tu kita berbohong ataupun kita suka berjanji bila kita tengah bergembira. So bila kita dah kita dah ah, dah buat janji, orang tuntut kita marah, kita ingkari janji kita. So sebaiknya kita gunakan ah, masa yang terluang ini untuk muhasabah diri kita sama ada ciri-ciri tersebut ada tak dalam diri kita ataupun tidak. Okey? Jadi itu adalah tiga perkara yang akan membatalkan iman seseorang iaitu syirik, kufur dan juga nifak. Okey. Jadi kita akan teruskan dengan aktiviti uji minda kahoot.it sila layari kemudian boleh masukkan pin kod tersebut 313492. Saya berikan masa 1 hingga 2 minit untuk masuk. Okay, pastikan nama yang digunakan tu ialah nama sebenar ataupun nama yang elok ya. Okay, saya beri masa lagi, lebih kurang 10 saat lagi sebelum kita mulakan. Baik, okay, kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan yang pertama, seorang Muslim mesti memelihara dirinya dari syirik, kufur dan nifak dengan melakukan muhasabah diri iaitu. Jadi apakah muhasabah diri itu? Okay, jawapannya ialah memeriksa dan mengukur tahap keimanan dan keislaman diri sendiri. So Islam amat menggalakkan supaya kita semua melakukan muhasabah diri untuk lihat kita ni kat peringkat yang mana. Maksudnya kalau kita ada kesilapan ke kekurangan ke yang kita lakukan pada hari ini, esoknya kita akan cuba memperbaiki dan mengubah setiap yang kekurangan tersebut. Okay, tahniah kepada Ice Ice Baby kerana dapat menjawab dengan baik. Yang kedua, bagi umat Islam, benteng utama dari syirik ini ialah ilmu yang kukuh tentang agama Islam. So maknanya untuk kita protect diri kita daripada melakukan kesyirikan ni, amalan yang syirik ialah untuk memperkukuhkan tentang agama Islam. Ilmu kita tentang Islam. Betul tak? Ya, jawapannya ialah betul. The only way, satu-satu caranya untuk kita protect diri kita daripada melakukan amalan-amalan yang boleh batalkan iman kita ialah memperkukuhkan ilmu agama kita. Okay, Ais Ais Baby masih lagi tempat yang pertama. Tahniah. Seterusnya. Menzahirkan kebenaran dan menyembunyikan apa yang bertentangan adalah perbuatan yang apa? So ada tiga perbuatan yang tadi kita belajar. Syirik, kufur dan nifak. Jadi ni mana satu? Dia tunjukkan kebenaran, dia sembunyikan apa yang bertentangan, apa yang opposite. Ada 45 saat lagi lebih kurang untuk menjawab. Siapa yang masih belum menjawab boleh silakan eh ya, jawab. Baik, kita lihat jawapannya. Jawapannya ialah nifak ataupun dalam erti kata lain ialah orang-orang yang munafik. Orang munafik ni orang yang, yang bermuka-muka, luar cakap tunjuk lain tapi apa yang dia percaya itu berbeza kita okay, hnia kepada abang badut. Okey dapat menjawab dengan baik. Seterusnya. Kita mesti beramal dengan ikhlas dan yakin Allah Subhanahu taala mengetahuinya dan yakin juga yang Allah Subhanahu taala akan hmm, akan apa? Okay, jawapannya ialah membalasnya sama ada di dunia ataupun di akhirat. Jadi bila kita melakukan any amalan, any ibadah, tak payah nak post dekat Instagram ke bila dekat Facebook, dekat Twitter yang kita baca Quran, sekian-sekian page, tak perlu. Sebab yang penting kita nak kena ikhlaskan diri kita dan kita tahu yang Allah akan reward kita setimpal dengan apa yang kita lakukan dekat dunia ataupun akhirat nanti. Hmm, namanya tu. Tapi tahniah pada anda, Okay seterusnya Azman telah terkena perbuatan sihir untuk mengubatinya Azman perlu berjumpa dengan ahli sihir ataupun bomoh betul tak untuk kita merawat orang yang terkena sihir ni nak kena jumpa bomoh juga ataupun ahli sihir Okay, jawapannya ialah salah. Alhamdulillah. So kita semua faham untuk merawat uh, terkena sihir ni bukan dibalas dengan sihir juga tapi kita menggunakan kalamullah ataupun kata-kata Allah SWT. Okay, masih lagi di tem tempat yang pertama ya K. Okay. Terima, uh, tahniah. Seterusnya. Islam mendidik kita untuk apa dan bukannya mengumpat kerana ia merupakan di antara sifat orang munafik. Okay, apa yang Islam ajar kita? Okey, apa yang Islam ajar kita? Kita tak boleh nak mengumpat kan? Sebab Allah benci orang yang mengumpat. Okay. Dan Allah dah menjanjikan azab yang pedih pada orang yang melakukan dosa demikian. Kita okay. tahniah kepada eh tahniah pula. Jawapannya ialah hidup aman damai dan bersatu padu. Kita tak boleh nak apa ni bergaduh antara satu sama lain, nak mengumpat tentang orang lain, orang tu lebih buruk daripada kita dan sebagainya. Tak boleh. Sebagai masyarakat Islam, sebagai umat Islam, kita sepatutnya bersatu padu dan hidup dalam keadaan yang aman-damai. Kita lihat, okay, Upin Ipin. Kita hanya kepada Upin Ipin. Seterusnya, yang terakhir, perbuatan syirik, kufur dan nifak hanya akan dilakukan oleh orang yang cenderung kepada maksiat. Betul tak? Eh, tiga perbuatan per amalan tersebut yang syirik ke, kufur ke, nifak, cuma orang yang selalu buat maksiat saja akan lakukan. Betul tak kenyataan ini? Jawapannya ialah salah. Tak semestinya hanya orang yang buat uh, maksiat yang sentiasa bergelombangan dosa saja akan terarah melakukan syirik kufur dan nifak. Orang Islam yang sentiasa beramal pun terdedah juga kepada tiga perkara tersebut sebab macam saya katakan iman kita ini dia fluctuate. Kadang-kadang naik, kadang-kadang mendatar, kadang-kadang turun. Nak kena sentiasa kita pam dengan amalan-amalan yang yang baik. Kita lihat siapa yang mendapat tempat ketiga tanya kepada Ira yang kedua Hmm awak ni next time jangan gunakan nama ni eh ya. <laughs> Yang pertama ialah Ai nak duit raya Maaflah saya tak dapat nak berikan duit raya okay. sebab kita share online saja tapi minta pada inilah guru awak sendiri Okey kita uh, rumuskan pembelajaran kita pada hari ini jadi kita tahu ada tiga perkara yang boleh membatalkan kalimah syahadah kita ataupun keimanan kita iaitu apa tadi? Syirik, kufur dan juga nifak. Dan untuk uh, uh, siapa yang terdedah dengan melakukan perkara tersebut tak semestinya orang yang sentiasa bermaksiat je. Kita yang sentiasa melakukan solat ni pun kalau tak betul kita ni solat ibadah kita tak betul, kita akan terdedah juga dalam melakukan amalan-amalan tersebut. Jadi nak kena berhati-hati. Jangan confident sangat yang kita ni confirm tak akan lakukan. Sazah, kita dah belajar confirm lah tak akan lakukan. No. Tak ada satu benda pun yang kita boleh uh, yang boleh menjamin kita, kita akan menjadi ahli syurga ataupun kita tak akan melakukan amalan yang membatalkan iman kita. Jadi sebagai seorang yang dah belajar ilmu agama ni, kita dah faham dosa-dosa tersebut. Kita dah seharusnya sentiasa muhasabah diri dan cuba menjaga kesempurnaan iman kita supaya tidak terjejas dengan amalan-amalan sedemikian macam berbohong, berdusta, mengkira janji. Itu adalah dia kalangan, aa, di kalangan di, antara dosa-dosa yang dilakukan yang boleh membatalkan iman kita. Jadi kita nak kena berhati-hati. Okey, jangan rasa kita ni dah cukup baik, dah tak payahlah, tak payah nak risau apa-apa. Kita confirm masuk syurga. Okey, tak ada. Okey, apa yang kita lakukan, ingat Allah saja yang boleh boleh yang tahu apa yang akan berlaku pada masa hadapan dan kita jangan terlalu yakin terlalu yakin dengan apa yang kita ada sekarang ini. Okey wallahu a'lam bissawab. Okey jadi aa, sebelum kita akhiri seperti biasa saya akan ingatkan kepada antum semua untuk melakukan tugasan bagi siapa yang masih belum lakukan. Okey dekat tab nota dan juga e-pendidikan jangan lupa selesaikan ya kemudian uh, bermula sesi uh, minggu depan onwards kita akan um, belajar mengikut waktu kelas masing-masing di mana butirannya akan antum dapat melalui guru masing-masing dan seperti biasa bersiap saja 10 minit sebelum kelas mula untuk elakkan daripada sebarang kegenjotan uh, yang ada nanti dan teruskan istiqamah dalam menuntut ilmu. Maksudnya saya faham mungkin ada di antara antum yang tak selesa belajar secara online tapi tak apa ilmu tu kita boleh dapat dekat mana-mana saja. So in this case kita dalam keadaan macam ni janganlah kita jadikan sebagai alasan tak nak belajar. Okay, jadikan online ni online platform ni sebagai satu wadah yang berguna untuk kita teruskan dalam menuntut ilmu. Okay dan seterusnya jangan lupa untuk uh, teruskan baca Al-Quran dan tunaikan solat. Ingat tak perkara yang pertama yang Allah akan tanya kita semua ialah apa tentang solat kita. Baik solat kita, insyaallah yang lain akan baik. Tapi kalau buruk solat kita, maka yang lain semua akan menjadi sia-sia. Ya wallahu a'lam bisawab. Jadi saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memohon maaf sekiranya sepanjang sesi kita bersama ada kekurangan daripada diri saya, kegencutan yang berlaku. Okey, yang baiknya itu datang daripada Allah. Segala kelemahan lahir dari diri saya sendiri. Jadi kita akhiri sesi kita ini dengan bacaan tasbih kafarah dan juga surah al-'as. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim wal 'ashr. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر kita jumpa lagi di lain kesempatan jaga diri jaga iman dan jaga salat. assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh